Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, saya nak tunjukkan tutorial macam mana menggunakan apps Hangouts Meet. Okay, dengan menggunakan akaun G Suite kita ataupun akaun MOEDL. Okay, yang pertama syaratnya ialah kita dah sign up dengan akaun G Suite ataupun MOEDL tu. Okay, so kita cari akaun yang kita dah sign up tu di sini. Ni adalah akaun G Suite tu lah. Okay. Sebab saya akan pakai Meet daripada akaun ni melalui akaun MOE. So kita klik di situ. Okay. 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 Sehinggalah keluar nama kita kat sini lah. Okay, keluar nama kita dan kita pergi dekat button yang ni, kita klik. Okay, lepas tu kita cari gambar yang ada kamera video ni, Meet. Okay. Kemudian dia akan keluar paparan seperti ini. Okay, kita tekan join or start a meeting. Okay, di sini kita masukkan meeting code or nickname, apa-apa sajalah. Contohnya, kata kita nak buat kelas dengan A1P2. So, saya akan masukkan kelas saya A1P2. Okay, continue. Okay, so getting ready. So, akan keluar muka kita lah kat sini. Okay, muka kita yang comel tu. Okay, lepas tu, okay, kat sini bila kita nak bercakap, kita make sure mic dengan gambar kamera ni on lah. Okay, kalau macam student dah keluar nanti, kalau misalnya kita nak bagi lecture, make sure dia orang off. Kalau nak off, just tekan kat situ. Off mic maksudnya tak dengar lah suara dia orang. Okay, kalau dia orang tak mau tunjuk muka dia orang, off kamera. Okay, tapi kita kena on lah suara dan juga on kita punya kamera. Okay, kemudian kita join now, kita tekan join now. Okay, so ini adalah link untuk student tu masuk dalam kita punya Meet ni. Okay, so kita boldkan, highlightkan dan kita copy lah. Kita copy, okay, dan kita pastekan dekat Google Classroom ke ataupun kita forward dekat WhatsApp group kita ke. Okay, untuk student tekan link tu dah masuk dalam Hangouts Meet kita. Okay, tapi kalau student tu guna handphone, make sure dia orang install dululah dekat App Store ataupun Play Store Hangouts Meet. Okay, minta dia orang install dululah. Okay, dekat handphone dia orang supaya bila dia orang tekan link ni terus boleh masuk. Okay. Okay, so katakanlah kita dah forward dekat student. So, bila kita forward kat student, akan ada student masuk di sini. Okay, jumlah bilangan student yang masuk akan tertera di atas ni. Okay, katakanlah 20 orang, so 20 student lah. Okay, sepatutnya ada di situ. Okay, lepas tu, kalau kita nak pilih macam mana cara kita nak letak gambar-gambar student tu, kita pilih kat tekan tepi ni, more option. Okay, so kita boleh change layout. Okay, change layout ni maksudnya kita pilih lah kita nak buat macam mana cara student tu. Kalau kita selalunya pilihan ni lah. Okay, supaya nanti bila student masuk, muka dia semua direct kat tepi ni. Okay, direct kat tepi ni. Okay, okay, yang sini untuk chat. Katakanlah student nak chat apa-apalah. Antara kita bagi lecture ke, dia orang nak chat atau sebagainya, dia orang malu nak bercakap guna mic, so dia orang boleh chat kat sini. Okay. Okay, kalau yang ini gambar-gambar dia orang akan keluar kat sini. Okay, kalau dia orang malu, dia orang akan off gambar kamera tadi. So tak keluarlah gambar dia orang. Okay, just nama je lah yang keluar di situ. Okay, so cara kita nak present ni ialah kita pergi dekat present now, kat bawah ni ada button present now. So present ni maksudnya kita nak paparkan apa bahan PDP kita. Okay, kita present, kita ambil a window. Okay, lepas tu kita pilih lah apa yang kita nak. Contohnya saya dah buka siap-siap kat bawah ni. Katakanlah saya nak cerita pasal yang ni, chapter 5 ni, manufacturing overhead.
Okay. So, kita tekan dekat kita punya slide itu, kemudian dia akan masuk dekat sini lah, dekat kita punya tadi. Okay, dia akan masuk dekat sini. So, kita nak share, katakanlah saya nak share yang ini kan. So, saya tekan kat situ, so share. Share ni maksudnya kita share screen dengan student. So, student tak nampak dah muka kita. Dia nampak slide ni. Okay, lepas tu kita mengajar lah macam biasa. Okay, kita mengajar macam biasa semua sampai habis. Okay, dah habis, kita stop sharing. Stop sharing ni maksudnya kita tutup lah apa yang kita present tu, kita tunjuk balik muka kita yang dekat depan tadi. Stop sharing lah. Okay. So, akan keluarlah muka kita balik kat sini. Begitulah seterusnya. Lepas tu kita nak check dengan student ke, nak cakap apa-apa ke. So, dia orang boleh, kalau dia orang on gambar ni, turn on, so gambar dia orang akan keluar lah dekat tepi ni ataupun dekat depan ni lah. Apa dia soalan ni, dia orang nak tanya ke apa ke. Kalau dia orang malu nak tunjuk muka, just on microphone saja. Okay, tu saja sebenarnya, senang je. Okay, bye. Thank you for watching. Lagi satu, kita nak dismiss kelas tu, kita tekan balik gambar telefon ni, leave call. Okay, bye-bye.